Apa khabar semua? Salam sejahtera. Sebelum saya bermula, bolehkah bagi saya satu balasan dengan chat? Kalau dengar saya punya suara okey, bagi satu dan nampak saya punya powerpoint, bagi dua. Kalau dua-dua okey, bagi dua belas. Boleh? Boleh ke? Bagi satu balas, chat. Okey. Semua okey? Saya... Uh, okey. Malam ni kita ada satu ceramah lagi. Penemuan produk bersama Asia. Produk lah. Kita akan cerita lebih terperinci tentang kita punya produk Asia. Ini adalah uh, tujuan ceramah malam ni lah. Online. Uh, sebelum saya, Encik Gan bermula, saya bagi sedikit latar belakang saya sendiri. Encik, nama saya Gan. Gan YS. Sekarang memegang jawatan uh, pengurus juaraan dan latihan untuk Asia Malaysia mewakili pihak syarikat dan saya ada 12 tahun uh, pengalaman dalam industri jualan langsung MNN, uh, fokus kepada bidang pemasaran dan uh, latihan dan latar belakang pendidikan saya, saya memegang ijazah Zajana Muda Pek dari uh, salah satu universiti tempatan dan uh, menjadi out. Sudah um, jadi ahli MIA Institut Accountant Malaysia Dan ditauriah sebagai Accountant Certified Accountant. Itu adalah sedikit uh, latar belakang saya uh, Okey, Saya nak cerita sedikit lah. Adakah anda sihat? Uh, macam mana kita nak Nak tahu kita sihat atau tak sihat uh, Ada, saya nak bagi satu soalan. Lah. Adakah anda sihat? Uh, kalau mengikut satu definasi dari WHO, World Health Organization, dia bagi satu definasi lah, kalau kita terjemah dalam bahasa Melayu, dia kata sehat, bukan sekadar kita tiada penyakit atau kita bukan uzo, tetapi sehat dari segi badan, minda dan juga sejahteraan sosial. Ini adalah satu keadaan yang kita katakan kita sehat. Ah ini adalah definisi dari WHO World Health Organization. Ah uh, salah satu punca uh, yang menyebabkan penyakit kepada kita ni, manusia ni uh, bukan, lain bukan lain daripada uh, salah satu penyebab yang utama uh, mengikut kajian dari uh, pihak ah uh, medical dia kata Salah satu penyebab utama yang menyebabkan kita sakit, jatuh sakit adalah kita diserang oleh radikal bebas. Radikal bebas. Dan apakah punca penyebab kita diserang oleh radikal bebas? Ha, sebenarnya radikal bebas ni macam mana dia datang? Asal dia dari mana? Ha, bila kita dalam keadaan tekanan, kita katakan kita dalam keadaan tekanan badan kita akan mengeluarkan radikal bebas. Apabila kita merokok juga, dia akan menyebabkan radikal bebas yang boleh menyerang sel-sel badan kita. Dan tabiat hidup yang tak stabil, yang tak seimbang. Ha, tabiat hidup macam sepatutnya kita tidur pukul 10 sampai pukul sampai pagi pukul 3 pun kita belum tidur. Ini tabiat hidup yang tak seimbang lah. Dia kata tabiat tak betul. Nah tabiat hidup yang tak seimbang ni juga akan menghasilkan Radikal bebas dalam badan kita Dan dari luarang ni kalau kita uh, Kebocoran Ozon Dan dunia ni Bumi ni kebocoran Ozon Dan kita diserang Oleh cahaya yang uh, Mengandungi uh, Bahaya Dan ini akan menyebabkan Radikal bebas uh, Penghasilan Radikal beba bebas dalam badan kita dan macam kita bawa kereta, gas exhaust pun dia akan menyebabkan radikal bebas dihasilkan dalam badan kita bila kita bertembung dengan uh, hisap exhaust gas exhaust ni. Atau kita selalu guna komputer, berhadapan dengan komputer, selalu tengok TV, selalu pegang telefon, guna handphone, semua ini akan mem, dia akan menghasilkan radikal bebas ni. Dia akan hasilkan radikal bebas. Atau salah makan, Sebenarnya, macam makanan sekarang ni, mereka panggil processed food. Makanan yang sudah diproses, mak makanan sekular, yang makan bukan dari asal, original semula jadi. Uh, dalam makanan yang sudah diproses ni, mengandungi ba terlalu banyak bahan kimia, macam perasa lah, perwarna lah, semua ini akan menyebabkan radikal bebas di hasil dalam badan kita. Dan bagi perempuan memang lah, semua kosmetik, bahan kosmetik ni mengandungi banyak benda-benda uh, asing macam banyak bahan kimia juga dalam bahan bahan kosmetik. Dan satu lagi adalah cahaya UV. Cahaya UV ni akan menyebabkan badan kita diserang oleh radikal bebas. Radikal bebas ni akan bukan serang badan saja tapi dia akan memasuki dan merosakkan kita punya sel-sel badan. Alright, berapa berapa banyak kali dia kita diserang oleh uh, radikal bebas? Uh, mengikut kajian, sel badan kita diserang sebanyak 73,000 kali setiap hari. Satu hari ada 24 jam. Kalau kita darab dengan 60 minit dan darab, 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 lagi dengan 60 saat, kita akan mendapat 86,400 saat. Kalau kita guna 73,000 ini dibahagi dengan 86,400 saat ini, sebenarnya sel badan kita diserang setiap saat oleh radikal bebas. Apakah bahayanya radikal bebas ni? Apakah bahayanya? Macam mana bahaya dia? Okey, bila bila radikal bebas ni terlalu banyak dalam badan kita, dia akan menghasilkan satu situasinya di mana badan kita dipanggil oksiden. Oksiden. Memang oksiden, proses oksiden ni di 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 punca dari uh, radikal bebas. Kalau memang badan kita ni dia boleh menghasilkan antioksidan, dia boleh pulih balik oksidan, keadaan oksidan. Badan kita ni sebagai satu keajaiban. Dia boleh menghasilkan antioksidan. Tapi masalahnya kalau oksidan dalaman dan dan juga punca dari luaran Radikal bebas yang terlalu banyak ni akan menghasilkan situasi di mana oksiden terlalu banyak sangat dan tak boleh dinetralkan oleh antioksiden dari badan kita. Maka tu, badan kita akan dikatakan di bawah tekanan oksiden. Bila tekanan oksiden ni, tekanan oksiden terlalu banyak sangat, dia akan mengganggu sel-sel badan Ha, mengganggu sel-sel badan ha, dalam proses metabolisme yang normal dia akan jadi tak normal. Okey, kita tengok. Kalau badan kita di dalam di bawah tekanan oksiden yang terlalu banyak, apakah penyakit akan kita ginapi? Ha, kita akan mendapat penyakit apa? Satu otak dulu, dia start dari otak. Okey, bila tekanan ni terlalu oksiden terlalu banyak ni, dia akan merosakkan sel-sel di otak dan kita akan menginapi penyakit macam stroke lah, azma lah, Parkinson. Dia akan menyerang sel-sel otak kita. Dan kedua, kardiovaskular. Sel-sel di kardiovaskular kita. Macam kita akan menginapi penyakit jantung, tekanan darah tinggi. Kardiovaskular ni bagi satu sedikit maklumat kepada tuan-tuan dan puan-puan semua lah. Kardiovaskular, penyakit kardiovaskular ini sebenarnya ada satu penyakit yang terlalu bahaya dia tangga pertama dalam kematian di dunia. Ha, setiap tahun, mengikut WHO, ha, manusia yang mengenapi penyakit dan mati setiap tahun lebih kurang 60 juta. Dari 60 juta ni, di antara 60 juta ni ada 20 juta di tangga pertama kematiannya disebabkan oleh penyakit jantung dengan stroke. Ha, memang Bukan kanser di tangga pertama, tapi uh, penyakit CV, kardiovaskular. Kanser, uh, penyakit kanser, mati kematian disebabkan oleh kanser sebenarnya di, di tangga ketiga saja, bukan kedua pun. Kardiovaskular. Uh, Bila tekanan oksigen terlalu banyak, dia, kita akan ada lebih tinggi punya peluang menginapi penyakit jantung dan tekanan darah tinggi. Dan satu dia akan merosakkan kita punya sistem pahadaman menyebabkan macam kecederaan perut, mukus perut atau hauser ha uh, Ini adalah satu uh, kecederaan di uh, permukaan uh, kita punya uh, perut dan mata. Macam mana dia dia akan uh, menyerang mata. Uh, macam penyakit katarak, hipoplasia retina, degenerasi macula semua ini penyakit mata. Sudah, semua kita tengok betapa bahayanya kalau oksiden ni Terlalu tinggi di dalam badan kita. Dan dia akan menganggu setiap-setiap uh, badan di seluruh organ-organ uh, kita. Dan buah pinggang lah. Buah pinggang uh, sebab ada keladangan, inflammation, keladangan, dan paru-paru, asma, atau uh, kedukan kulit. Uh, tengok banyak orang, uh, umur dia masih muda, tapi kenapa nampak terlalu tua. <laughs> sebab kedutan kedutan terlalu banyak di kulit. Diserang oleh uh, radikal bebas ni yang menyebabkan uh, keadaan oxide, oksiden yang terlalu tinggi dalam badan kita. Dan sendi-sendi uh, sakit sendi ini ni biasalah bila hujan kita sudah sebelum hujan kita sudah sakit sendi-sendi. Ini satu uh, perama uh, perama hujan akan datang. Sendi-sendi semua ni, semua penyakit-penyakit yang -penyakit kita didapati ni disebabkan dari satu pucat ya Badan kita Mengan, di bawah tekanan terlalu tinggi oksigen, tekanan oksiden yang terlalu tinggi. Dan tekanan oksiden yang terlalu tinggi ni satu punca ya sebab kita diserang oleh radikal bebas. Ha, Tuan-tuan, puan-puan semua dah tahu lah tadi saya Mr. Gam dah cerita, Encik Gam pun dah cerita macam mana radikal bebas ni berasal. berasal. Ha, dan ada orang kata, oh kalau kalau kita ada oksiden, keadaan oksiden yang terlalu tinggi, kita makanlah antioksiden saja, makan lebih banyak vitamin C lah, makan minum jus eh uh, berbahan boh lah, antioksiden. Antioksiden kalau kita tercemar dia sebagainya, dia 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 sebagai pemulihan oksiden, antioksiden. Dia ada satu keadaan pemulihan oksiden. Masalahnya, dengan baik bye masalah ni, kalau kita dalam keadaan oksiden, kita ada masalah kalau kita keadaan antioksidan terlalu tinggi, kita pun ada masalah. Ha, kita pun ada masalah. Kita perlu mencapai satu titik keseimbangan. Dia, kata, dia cakap titik keseimbangan. Apakah itu titik keseimbangan? Okey, misalnya contoh. Kalau cuaca terlalu panas, kita jatuh sakit juga. Kalau cuaca terlalu sejuk, kita jatuh sakit juga. Ha, Tengoklah ini keadaan yang tak keseimbangan. Ha, kita kena badan kita kena dia kena adjust. Dia kena adjust pada satu suhu yang ke titik keseimbangan di mana bagi kita selesa, bagi badan kita selesa, bagi sel badan kita selesa itu panggil titik keseimbangan. Kalau kita badan kita terlalu oksiden, kita ada masalah. Kalau terlalu banyak antioksidan, kita ada masalah. Kita kena capai satu titik keseimbangan. Memang, kalau antioksidan ni terlalu tinggi daripada keadaan oksidan, kalau dia bukan bersamaan, tapi dia lebih tinggi, lebih kuat lagi daripada keadaan oksidan, sebab terlalu banyak agen-agen antioksidan dalam badan kita, dia akan menyebabkan satu proses keadaan di mana menakutkan kita juga. Dia panggil tekanan pemulihan oksidan. Dan dan tekanan pemulihan oksiden ni akan mengubah fungsi-fungsi mitokondria dalam sel kita. Mitokondria ni adalah satu sebagai jentera yang melepaskan, menghasilkan tenaga ATP untuk badan kita. Ini ini sebagai kilang power plant, kilang penjana kuasa mitokondria macam Mr. Amit Amitang Night. Ah mitokondria ni sudah melepaskan tenaga. Kita saya turunkan tangan saya. Ah ha, ini mitokondria akan melepaskan menghasilkan tenaga untuk saya bergerak. Ini mitokondria yang menghasilkan ATP, tenaga untuk badan kita bergerak. Salah satu fungsi untuk sel hidup. Bila tekanan pemulihan oksiden terlalu tinggi dalam keadaan ni, dia akan mengganggu mengganggu fungsi mitokondria. Ah ha, dia mengganggu. Ah ha, keadaan ni kalau keadaan antioksidan terlalu tinggi ni Salah satu punca kita telah ter, ter, terambil terlalu banyak antioksiden dalam badan. Ada orang kata dia makan terlalu banyak vitamin C lah. E. Ah ha, mereka ingat vitamin C e ni antioksiden yang bagus atau benda-benda lain. Ah ha, benda-benda lain. Sebenarnya kalau kalau antioksiden terlalu tinggi dalam badan kita tak mencapai satu titik keseimbangan dalam badan kita, itu masalah juga macam encik gang kata tadi. Cuaca terlalu panas, kita jatuh sakit. Cuaca terlalu sejuk, kita jatuh sakit. Kita kena berada di titik keseimbangan. Itu untuk sel kita hidup pada pada peringkat yang optimal. Okey, kita tengok. Kalau tekanan pemulihan oksigen terlalu tinggi, sebenarnya dia menghasilkan satu ayat yang kita selalu ketakutan. Dia panggil inflammation, keradangan inflammation. Kita mula apa penyakit ya? Thyroid dia serang kita punya thyroid, inflammation, kerandangan, menyebabkan penyakit thyroid dan menyebabkan kita ada asma, alahan, alahan, alahan macam allergic lah. Ada orang makan, ada orang makan kacang mungkin boleh mati, alahan. Ada orang makan uh, udang, nampak dia punya kulit kulit kulit, -kulit di muka rosak, itu alahan. Itu disebab satu penyakit, penyakit yang disebabkan oleh kerandangan, dan colitis ulceratis, macam kita punya ulcer uh, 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 dan ketidakseimbangan hormon set. Banyak sekarang ni kita tengok, banyak orang sudah kahwin tapi tak boleh beranak Bukan punca, kadang-kadang bukan punca lelaki, kadang-kadang bukan juga punca perempuan Dia sebab hormon yang tak seimbang Dan kita cari balik, apakah punca sebenarnya keradangan yang menyebabkan ketidakkeseimbangan hormon ni Salah satu kita dapat kita tahu keranangan keranangan ini disebabkan oleh tekanan pemulihan oksiden yang terlalu tinggi dalam badan kita. dan inflammation yang akan menyebabkan kita ada penyakit autoimune immune system ah macam psoriasis lah penyakit psoriasis dermatitis semua ni dermatitis ni penyakit kulit dan kita menyebabkan kecutan otak, yang salah satu penyakit yang kita memang takut-takut sekali disebabkan oleh keradangan, inflammation ni, tekanan pemulihan oksigen yang terlalu tinggi ni inilah yang kita takut-takutkan cancer uh, cancer banyak orang uh, termasuk saya punya ahli keluarga pun ada kena cancer mati uh, kita muntah, ini salah satu penyakit sampai sekarang tak ada ubat 100%, 100% yang boleh membakti cancer itu kalau dari sini kita dapat tahu oh kanser disebabkan keradangan keradangan disebabkan badan kita terlalu tinggi tekanan pemboleh oksida ha. dan ini adalah punca dia disebabkan keradangan dan adakah ubat ni sebagai jawapan bukan ubat bukan sebab kita kena jaga badan kita sebelum penyakit datang Prevention better than cure. Ah, uh, prevention better than cure. So, memang ubat bukan jawapan. Kita tengok pokok ni, pokok ni. Kalau pokok ni sebagai badan kita, pokok ni sebenarnya dia rosak dari mana? Dia mula rosak dari akar sebelum dia tumbang. Pokok yang besar, bertinggi macam mana pun? Dia akan tumbang disebabkan satu punca kerosakan di mula dari akar dia. Nah, akar ni kalau kita ibaratkan pokok ni sebagai badan manusia, badan kita, kita kena cari balik punca dia. Sel-sel kita sudah cedera, sel-sel kita mula mati, sel-sel kita sudah mutik. menjadi sel-sel yang tak normal dia panggil. So, pokok bertapa tinggi pun, berapa tapak besar pun, kalau akar dia rosak, dia akan tumbang akhirnya badan kita betapa sehat pun kalau akar sel-sel kita cedera saja dalam keadaan tak kisah ke radangan ke oksiden ke sel-sel ni akan mati cedera dan mutate menjadi sel yang tak normal memang ubat bukan satu jawapan ha. so Apakah jawapan bagi kita sekarang ni? Memang kita kembali kepada kita punya produk Nah, macam mana sebenarnya redox molekul isyarat redox ni boleh uh, menolong kita semua. Nah, molekul isyarat redox Encik Gan nak terangkan apakah dia punya fungsi? Kita kena cerita dulu apakah fungsi dia. Dalam badan manusia ni ada 70 trilion sel badan. Sel ni bukan dia hidup bersendirian. Dia bukan hidup bersendir bersendiri. Dia bukan hidup bersendirian. Dia kena saling berkaitan sel ni interconnected, dia saling berkaitan di antara satu sama lain. Dan dia perlu berhubungi satu di antara satu sama lain juga. sel. Uh, kalau tidak, tangan tangan boleh tangan bergerak, kaki tak boleh bergerak. otak tak boleh. Kalau otak mati, tangan semua tangan tangan kaki pun tak boleh bergerak. Dia saling berhubung. Berhubungi antara satu sama lain. Semua badan kita ada 70 trilion sel yang saling berkaitan. Dan dan ejen yang hubung mereka ni, yang berhubungkan di antara satu sama lain ni, kita panggil molekul isyarat redox yang hari ni kita memang-memang nak teriti. Apakah dia punya fungsi? Dia sebagai penerima penghantar isyarat sel di antara sel. Lah. Ha, macam handphone, dia penghantar isyarat. Dan dia adalah satu ejen perhubungan di antara sel. Ha. Molekul isyarat redox ni, dia dia... dia dia boleh mengesan mengesan mana-mana sel yang mulai cedera disebabkan oleh oksiden atau disebabkan oleh keradangan. Dia akan mengesan dulu. Lepas tu dia akan menghubungi sel-sel dari sistem yang lain, macam sel dari sistem imun ke, sel dalam sistem dari tempat lain, badan kita, untuk datang membaiki sel kita. Sebab kita sudah cedera, kita kena meminta pertolongan. Dan kita meminta pertolongan macam pertolongan daripada sistem sel sistem imun datang menolong kita membaiki sel yang cedera. Lepas tu lepas dia baiki dia perlu melindungi kita diserang oleh bakteria, diserang oleh virus dan sel-sel yang cedera parah yang tak boleh dibaiki balik dia akan dia akan mengganti dengan yang baru. Uh, ha, hebat kan? Kita, sel kita memang penuh dengan keajaiban yang saya, yang saya selalu cakap. Ini adalah fungsi-fungsi molekul isyarat redox. 70 trilion sel dalam badan ni dia perlu bergantung kepada molekul isyarat ni untuk berhubungi antara sama lain. Ha, ini hebat ni. Ha, ini hebat ni. So, uh, oleh itu, saya cuba bagi satu keterangan dalam bentuk ilustrasi macam ni. Ha, dia, dia lali sikit, dia punya alignment. Tak apa. Katakan rumah kita dalam keadaan kebakaran. Ha, dalam keadaan kebakaran. Ibaratkan rumah ni sebagai sel, sel badan. Salah satu sel, kita ada 70 trilion. Tapi salah satu sel ni sebagai satu rumah dalam keadaan kebakaran disebabkan tekanan oksidatif atau tekanan keradangan yang Encik Gan cerita tadi lah. Kalau tekanan oksidatif ni, tekanan keradangan keradangan ni menyebabkan menyebabkan kita punya sel cedera, mula cedera. Mula menjadi sel dari normal menjadi sel yang tidak normal. dia ibarat sebagai rumah kita sudah dalam keadaan kebakaran. So, kita sebagai tuan rumah, sebagai tuan rumah atau jiran sel sebelah tu, sel sebelah atau jiran kita. Memanglah jiran kita pun kena tolong kita. Kalau rumah saya habis bakal sampai rumah dia lah. So sebagai tuan rumah kita punya kita sebagai tuan badan ni kita perlu meminta pertolongan bukan? Kalau rumah bakal kita nak kena minta pertolongan dari siapa? Bomba lah. Minta dari bomba. Tapi bomba ni dalam badan kita dia datang sebab dah seluruh badan kita dia ada terlalu banyak kereta bomba ni selalu meronda-ronda sini sana sini sana dia meronda tapi kita kena bagi tahu bomba tu saya memerlukan pertolongan kalau you, kalau kita tak meminta pertolongan dia tak tahu dia tak tahu mana mana masalah kita kena hantar satu isyarat kepada bomba ni isyarat ni kena keluar dari mana dengan asia redox lah dengan kita punya molekul isyarat redox lah dari dari botol ni so kita kena hantar isyarat kepada bomba ha, bomba ni ibarat sebagai salah satu salah satu ibarat dia sebagai sistem cell cell dari sistem imun ha, bomba ni akan datang dia datang untuk menyelamatkan sel kita dengan membawa vitamin lah membawa mineral lah membawa antioksidan lah membawa Uh, mengaktifkan kita punya sel darah putih lah untuk menolong sel-sel yang cedera ni. Dari sini sebagai rumusan kita dapat tahu apakah betapa pentingnya isyarat ni yang peranan yang dimainkan oleh botol yang kita nak cerita ni <laughs> dah cerita separuh dah apakah kepentingannya uh, molekul isyarat redox Isyarat ni kena keluar. Isyarat ni kena sampai kepada bomba. Isyarat ni kena dihantar keluar sampai kepada orang yang betul untuk datang menyelamatkan kita. Masalah sekarang ni, masalah sekarang ni memang badan kita mulai boleh, boleh menghasilkan molekul isyarat redox secara semula jadi dalam badan kita. Memang tetapi disebabkan usia, disebabkan usia dari kita membesar dan kita semakin berusia, Ah, ha, salah satu sebab kita semak, semakin berusia, kedua, tekanan dalaman dan luaran macam te tekanan dari minda, tekanan dari mental, tekanan dari sentimental disebabkan tak cukup duitlah, dimarah-marah oleh majikan lah, ah, ha, ini tekanan. Ah, ha, atau kurang tidur, tabiat hidup yang terbetul, tak senaman, memang bukan kurang senaman sekarang orang orang sekarang ni tidak senaman langsung dan pemakanan yang tak betul selalu makan ayamlah daging saja kurang makan sayur-sayuran buah-buahan Pema tabiat pemakanan tak betul Ayang, air yang kita minum tercemar udara tercemar yang kita hisap ni penuh dengan bahan-bahan uh, kimia semua ni dan uh, makanan yang kita makan tercemar dengan uh, bahan kimia perosak semua semua ni Uh, tambah lagi uh, tekanan oksidatif terlalu besar tinggi dalam badan kita semua faktor-faktor ni akan menyebabkan badan kita sepatutnya dia boleh menghasilkan molekul isyarat redox pada kuantiti yang diperlukan oleh badan kita tapi disebabkan faktor-faktor ni semua setiap tahun dia akan jatuh satu persen satu peratus dalam masa yang sepuluh tahun dia akan jatuh sepuluh peratus bermula mengikut kajian lah, mengikut kajian bermula daripada tahun 12. kalau hari ini kita ni umur kita umur 70. saya rasa kita dah jatuh 60% lah. Sampai umur sampai umur 70 kita sudah hilang 60%. 60% punya redox dah hilang dah. Kalau kita kekurangan, kalau kita kekurangan dan badan kita tak boleh menghasilkan molekul isyarat redox yang cukup untuk badan kita. Apakah kita perlu buat? Memanglah. Senang jawapan dia sebenarnya. Kalau kita tak cukup vitamin C, kita belilah dari luar dan kita makan. Betul. Kalau kita tak cukup antioksidan, kita boleh beli dari farmasi, dari, doktor, dari hospital ke mana-mana. Kita boleh makan. Kalau badan kita kekurangan molekul isyarat redox, kita pun boleh makan sekarang ni produk ni sudah dihasilkan oleh syarikat kita Asia yang boleh di, yang boleh uh, dimakan. Okey. Ini uh, dia adalah satu uh, penemuan sains, produk Redox ni penemuan satu sains. Kita habis masa 20 tahun dan jutaan dibelanja untuk penyelidikan sains ni. Satu kumpulan ahli sains dia sudah mencapai satu penemuan mustahil. Memang banyak ahli-ahli fizik dia kata benda ni tak mungkin. Tak mungkin boleh dibuat. Tak mungkin kita boleh menghasilkan molekul syarih redox ni di luar semula jadi, di luar badan kita. Dan yang boleh mencapai satu tahap stabil. Satu tahap stabil. Ha. kalau produk yang dihasilkan oleh Asia ni, dia boleh stabil sampai 15 bulan. Ha, Encik Gan ulang sekali boleh stabil sampai tahap uh, masa 15 bulan. Kalau molekul ni dia tak stabil, dia bukan molekul yang kita perlu. Dan dia bukan molekul yang boleh digunakan oleh sel badan kita. Memang tak boleh. Dia kena stabil dan keadaan stabil. Keadaan stabil ni, kalau Encik Gan nak cerita lebih uh, senang difaham, kita boleh cakap macam ni lah. Kita uh, kita guna satu cawan, kita letak satu kopi susu. Uh, kita letak kopi dulu. Uh, kita bancuh kopi dulu. Kita bancuh kopi dulu. Lepas tu kita masuk susu, kita kacau. So, apakah benda dalam cawan tu? Itu, itu kita panggil, dia kacau, dia kacau, dia kacau-kacau, dia, kacau, dia menjadi kopi susu. Tapi bila kita masukkan kita punya teknologi yang sophisticated, yang hebat ni, dia boleh pecahkan, dia boleh pecahkan sebelah kiri, kopi. Sebelah kanan, susu. Oh dia tak boleh bercampur aduk. Bila dia dalam keadaan yang tak bercampur aduk, itu kita kata dalam keadaan yang stabil. Ah ha, ini perlu teknologi yang tinggi untuk buat benda macam tu. Ah ha, ini satu ilustrasi yang cikgu cuba bagi satu gambaran yang lebih senang difahamilah. Ah ha, ini stabil tapi kita bukan pecah belah dua kopi di kiri susu di kanan kita pecah apa nanti kita cerita kita pecahkan molekul-molekul ni macam mana kita menghasilkan molekul isyarat redox dalam keadaan stabil satu kita guna campuran mengikut satu nisbah yang teliti di antara garam dengan air ada orang kata, ada orang rasa pelik pula kenapa guna air dengan garam Ha. Sebab sel badan kita ni memang uh, Memang Miracle. Memang dia memang Abject. Dia akan guna Apa yang dalam sel untuk menghasilkan Benda yang diperlukan oleh badan kita Kebetulan Badan dalam sel ni, dia ada air Dia ada garam ha. Dia guna Benda dua ni, menghasilkan uh, Molekul isyarat Redox dalam sel badan kita Dengan speed saat dalam saat yang begitu cepat dia akan menghasilkan. Tapi di luar badan kita perlu satu teknologi yang memang tinggi sophisticated yang boleh buat benda ni di luar badan kita. kita pun guna sumber yang sama, kita guna cecair, cecair itulin yang memang tulin ada mereka panggil purified water atau mereka panggil RO water, resource osmosis atau air yang Tulin sekali lepas tu dia campur dengan nisbah garam sodium chloride sodium chloride orang kata garam lah sodium chloride dengan nisbah yang betul dan bila campuran ni dia siap dia dia menjadi cecair garam yang seiras yang sama dengan cecair garam yang boleh didapati dalam sel badan kita. langkah pertama. Lepas tu kita pecahkan molekul cecair garam ni menjadi empat atom. Apa atom dia? Kalau air, kita pecah menjadi hidrogen dan oksigen. Dan garam tu kita pecah lagi menjadi atom sodium dengan klorin. Ini empat atom. Lepas tu dia kena guna satu teknologi lah. Encik Gan tak boleh bagi tahu lah sebab, sebab, sebab ini pattern right. Kita ada tiga pattern right untuk rahsiakan dia. Satu teknologi yang susun balik menjadi molekul yang stabil. Masih ingat, Apakah masuk stabil? Sebelah kiri, kopi sebelah kanan susu yang tak boleh bercampur aduk di antara mereka. Ha, itu adalah molekul yang stabil lah. Ha, itu molekul yang stabil. Ini cara kita buat pengoraran dan uh, kilang kita di uh, US di Amerika Syarikat di bawah. Uh, memenuhi segala syarat piyawa yang tertinggi demi untuk keselamatan, kualiti dan menjamin keberkesanan dan kita daftar dengan FDA dan kita juga mendapat uh, kita mematuhi dan mendapat dan diiktiraf sebagai kilang CGMP bukan GMP saja tapi CGMP Current Good Manufacturing Practice ini tahap yang lebih tinggi daripada GMP dan diiktiraf penuh oleh NSF Uh, ini untuk mengeluarkan produk yang produk yang uh, selamat dan berkesan dan berkualiti tinggi. Uh, Okey. semua produk kita berasaskan satu penyelidikan uh, uh, yang kukuh dengan di, disahkan dengan sains. Kita boleh dapati terlalu banyak uh, kajian, keta-keta kajian yang telah membuat kajian apakah uh, molekul isyarat redox ni mem, mem, dia mengikut uh, kajian mengikut redox ni molekul isyarat redox ke atas sel badan dan jin uh, badan kita uh, dia ada banyak-banyak kajian dibuat dibuat dan kita mendapat banyak rumusan keputusan berasaskan sains ini kita tengok balik ha huh? terlalu banyak kita boleh rujuk balik kepada asiasign.com untuk mendapat lebih lanjut dan produk kita memang ditanggung halas penuh dan kita banyak bekerjasama dah hantar kita punya produk kepada banyak-banyak pusat penyelidikan sains untuk membuat penyelidikan ke atas produk kita. Upamanya kita hantar produk kita kepada Appalachian University ini rumusan dibuat. Produk ini Redox ni memang selama diguna tanpa membawa apa-apa kesan sampingan. Dan produk kita dihantar kepada Pacific Northwest National Laboratory, satu pusat penyelidikan sains, mendapat satu rumusan. Produk ni tak akan mendatangkan apa kesan-kesan tindak balas toksin ke keradangan. Tak, tidak. Dan satu yang penting mengikut kajian dari Pacific Northwest, molekul isyarat redox ni boleh boleh meningkatkan kecekapan antioksidan dalam badan kita mengikut ujian vitro ni boleh meningkatkan antioksidan kita sebanyak 500%. Ah ha, 500%. Dan nah, memang kita Steven dan Steven dengan Demetes ni nanti Encik akan cerita lagi. Uh, Renew 28 kita memang kita hantar kepada dua pusat penyelidikan terutamanya mereka pakar uh, menyelidik penyelidikan ke atas kulit manusia dua dua ni dua ni dan mengikut FASEB ni uh, Federation of America Society for Experimental Biology kita ada satu kajian diterbit dalam jurnal ni peer review diterbit dalam jurnal ni mengatakan mengikut satu kajian di mana kita menggunakan tikus kita bagi tikus ni minum Uh, molekul isyar redox sebanyak tujuh hari. Dan terperanjat didapati satu keputusan di mana prestasi daya tahan, daya tahan, dia punya stamina tikus ni akan meningkat 29%. 29%. Uh, ini semua berasalkan sains, produk kita berasalkan sains. Semua ada, kita ada buat penyelidikan, kita ada kertas, kita ada keputusan, semua berasalkan sains ni. Memang saya menggalakkan pihak uh, semua orang boleh rujuk balik kepada Asia Science.com uh, sini banyak lagi kajian yang di uh, papal dalam website ini. dan kita ada sudah daftar dengan patent right uh, kita ada enam patent right di dunia uh, dan salah satu lagi kita hantar produk kita ke sini Taurex Laboratory untuk buat satu kajian so tengok kita kita bandingkan kita punya Asia dengan placebo. Uh, dibandingkan ada orang guna placebo ni letakkan garam saja, air garam saja. Tapi air, you minum air garam, mampuslah. Garam tu tak boleh menolong kita. Tapi kita guna Asia ni, kita nampak ti. kalau kita kita pilih 60 orang, puratanya umur 35 tahun dan tiap-tiap hari kita bagi minum dua cawan pagi, dua cawan uh, malam. Apa? Aus. Satu cawan ada 2 oz. Lapan uh, ounce lebih kurang 240 ml lah lebih kurang. Selama 8 minggu, 2 bulan, kita dapati peningkatan tindak balas positif sebanyak sampai 3%. Memang 3%, dia aktif balik kita punya jin manusia ni. Uh, dia jin manusia ni dia aktif balik. Sebanyak 30%. Satu, dia akan mengaktifkan kita sistem imun kita. Dan kedua, Uh, mengaktifkan kesihatan saluran darah, mengekalkan, mengekalkan keanjaran dan mengurangkan penyakit kardiovaskular. Uh, macam Encik Gang kata, setiap tahun 20 juta orang mati disebabkan penyakit kardiovaskular. Dan mengekalkan saluran pencernaan yang sihat, sistem perhadaman kita. Uh, sistem perhadaman. Uh, nak cerita sikit lah. Sistem perhadaman manusia ni memang penting sebab dia memainkan peranan sebanyak 7% dari segi imun sistem. Uh, imun system. Dan kita dalam sistem pahadaman kita manusia ni mengandungi 70% dari seluruh badan, 7 sebanyak 70% sel-sel imun, imun dalam sistem pahadaman kita. Uh, sistem pahadaman bukan hadam makanan saja, dia memang juga memainkan peranan sebagai uh, organ dan sistem imun yang terbesar bagi manusia. Dan yang keempat ni, dia akan aktif balik kita punya hormon dan akhirnya mengurangkan menolong mengurangkan keradangan dan meningkatkan toleransi imun. Ha, mengurangkan keradangan. Ha, kalau kita kata tadi, kalau terlalu banyak keradangan, kita akan mendapat penyakit-penyakit macam-macam -penyakit, uh, penyakit termasuk kanser lah tadi kita cerita dah. Uh, ini ini tindak balas bila kita hantar produk kita buat penyelidikan di Taurax uh, Laboratory. Alright. Mari kita tengok. Uh, untuk kulit kita nak nak membuat sedikit uh, ceramah sikit tentang macam mana kulit kita ni manusia ni dia berubah mengikut usia kita. Tengok. Bagi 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 kita yang masih muda lebih kurang 20 sampai 3 tahun 30 tahun tengok ini adalah struktur struktur uh, kulit kita lapisan atas lapisan tengah lapisan dalaman dan kolagen ini penuh dengan kolagen nah, ada asid mereka panggil asid kat sini tetapi umur kenapa kedutan-kedutan datang wrinkle-wrinkle ni boleh hasil di badan kita atau muka kita disebab bila umur kita uh, naik bila kita umur kita naik kita dapati tengok sini kolagen ni kolagen ni akan hilang dan bercerai mula bercerai menyebabkan kulit kita kehilangan keanjalan dan uh, kehilangan keanjalan uh, sini tahap sini tampaklah sebenarnya kolagen asid hyaluronic uh, ni banyak uh, bila banyak mampaklah, memang mampak. Kalau sebab usia semakin meningkat tengok dia punya kemanfaatan kita punya kolagen akan kurang dan sampai lebih umur 50 dia akan luntuh hancur luntuh bila dia tak boleh sokong beban tekanan dari atas dia akan jatuh sebab sepatutnya kita ada kolagen untuk sokong kat sini kita ada asid hidronik kat sini semua ini disebabkan diserang oleh radikal bebas. Ini adalah radikal bebas menyerang kulit kita, sel kulit kita, menyebabkan kita ada satu proses penuaan kulit. Dia memusnahkan sel kita dan menghilangkan kita punya kolagen dan keanjaran akan kurang dan dia akan mengurangkan asid yaruronik dan tahap kelembapan akan kurang. Dia tak boleh mengunci kelembapan di, di bawah kulit kita ni dia tak boleh mengunci secaya. ha? kita panggil ke tahap kelembapan dan akan menyebabkan banyak tompok gelap kelihatan di luar muka kita atau badan kita kedutan memanglah kedutan nah sini akan jatuhlah kedutan dan ada kusang-kusang di berlaku kat sini Praktikan bebas memang satu benda yang punca menyebabkan kita ada tekanan oksiden, oksidatif dan tekanan pemulihan oksiden. Ini semua disebabkan oleh radikal bebas. Dia menyebabkan tekanan oksidatif yang tinggi, menyebabkan kita punya penuaan kulit, pertubuhan balik sel yang perlahan. Dan tekanan pemulihan oksiden yang tinggi menyebabkan keradan kulit, jerawat, penyakit psoriasis juga. Semua berasalkan tekanan oksidatif dan tekanan pemulihan oksidat oksiden semua-semua kalau balik ke asas diserang oleh radikal bebas menyebabkan kemusnahan sel kulit kita dan sebab itu syarikat kita mengeluarkan renew advance renew advance untuk menolong kita mendapat balik membaiki balik kita punya sel kulit Mengikut ujian, kita hantar produk kita ke Steven, Steven satu pusat penyelidikan ni kita guna 40 orang kita me, me, kita ada 40 orang kita ajak 40 orang jadi kita punya satu subjek penyelidikan ni kita menjemput 40 orang suruh mereka sapu dua kali sehari selama 8 minggu so dari 8 minggu ni kita semua orang ni hampir 100% punya orang 100% punya orang dia boleh menolong mengurangkan kedutan halus di muka dan, men, dan semua orang, hampir 100%, peratus punya orang nampak kesan-kesan kelicinan dan 90% punya orang ada perubahan keanjaran tambah lagi dan 90% boleh mengurangkan kerosakan dari cahaya dan muka 90% dari 40 orang ni muka dia nampak lebih berseri dan hampir 85% punya orang jumlah dan kedutan di muka dia atau di setengah tempat badan dia kedutan ni berkurangan berkurangan dan satu lagi produk kita tanpa gluten dia dia memang semua jadilah tak ada parabens tak tiada pewarna dia tak ada bahan kimia glikol ni tiada kita memang tak ada ujian atas bidatang dan produk kami semua tak ada sumber sumber dari apa apa sumber dari binatang. Kita ini tak tiada genetik modify. Dia, dia bukan tanpa GMO. Dia tanpa sulfat yang boleh mendatangkan kanser, kerosakan kepada sel badan. Uh, tak ada bahan kimia uh, uh, semua produk kita renew at once ni, dia melepasi semua uh, melepasi ujian klinikal, ujian dermatologi, dermatologi dan dia sesuai untuk semua kulit dan kualiti memang ditagung lah. Kita hantar kepada dua-dua pusat ah, tem, dua pusat penyelidikan kulit ni. Steven dengan Dermatest. Mari kita tengok macam mana kita boleh guna produk kita. Eh? Okay. Satu ada mula-mula kita guna cleanser untuk proses pemunian. Buangkan ah, minyak lemak kekelaluan di muka. Kita akan ah, Uh, Bersihkan dari kotoran dan dari kajian dari kajian kalau kita terus guna cleanser ni selama 4 minggu dia boleh mengurangkan sebum. Sebum ni selebih banyak 16% hampir 7, 17% lah. Sebum ni sebenarnya adalah lemak berlebihan yang yang dikeluar uh, dikeluar oleh kulit kita kulit kita. Dia adalah satu lemak yang berlebihan di keluar. Tapi kalau kita guna cleanser produk kami, dalam masa selama 4 minggu, dia akan kurangkan lemak tu. Ha, selama sebanyak 7, 17%. Lepas tu kita guna per, uh, Okay. Dia punya bahan, sumber dia termasuk alo aloe vera, glycerin sayuran, ha, minyak zaitun, minyak kelapa dan air hazel penihil. Ha, ini adalah bahan-bahan dia lah, bahan-bahan dia dalam kanser. Semua semula jadi ya. Dan kedua, lepas tu kita perlu guna melalui satu proses pengabetan bagi kita muda balik lah. Dan kita boleh guna Renew 28 dan Intensi Redox uh, Serum. Ha, ini ada dah dua kali, dua kali kemampatan dia. Macam kita sudah guna dua botol punya Asia Redox ni. Uh, ha, Redox Serum ni, dia dia macam kemampatan kandungan Molekul isyarat redox ni bersamaan dengan empat botol asid redox dalam dia sumber dia kuantiti molekul isyarat redox dua botol dalam Reno 28 hampir empat botol dalam intensive redox serum dia di kita sudah ada pattern rights termasuk tiga ni proses macam mana untuk meng, untuk pengeluaran produk ni kita sudah ada pattern rise. Dan akhir sekali kita melalui penembak moisturizer ini, dia melalui satu proses pemulihan dan dalam masa empat minggu mengikut kajian, dia boleh meningkat kelembapan sebanyak 43%. Maksudnya kita boleh mengunci cecair di lapisan bawahan kulit kita, mengunci, mampak kelembapan kita, mengunci cecair. So bahan sumber dia dari minyak jojoba, minyak macadamia, vitamin E dan minyak zaitun. lepas guna empat produk ni, satu komprehensif uh, uh, kita punya sistem kulit ni, dia panggil Renew Advance, memang boleh mengembalikan uh, kulit yang lebih sehat, bersehat, berseri, lebih muda, uh, memang lebih cantik lah. Kulit yang lebih cantik. Guna terus guna produk kita. Uh. Renew once. Hari sekali kita tengok balik Renew 28 ni, kita hantar ke Dermatest, kita memang hantar ke Dermatest, satu pusat penyelidikan di Jerman ni. Dan untuk kajian kita dapat lima bintang, lima bintang dan keputusan kajian dia menunjukkan hampir 20% peningkatan di mana garisan halus di sekitar mata ni semakin pudar dan kedutan semakin kurang sebanyak 23%, texture semakin cantik meningkat 23-22% dan kelicinan kulit meningkat 23% dan keanjalan elastik meningkat 20% dan kelembapan meningkat 11%. Hanya guna sebanyak empat minggu saja, dan ini kesan-kesan penyelidikan. Sebab tu kalau produk kita bukan mengikut mulut saja kita cakap baik, tapi kita di kita mengikut keputusan kajian sains. Dan produk Renew 28 ni memang selamat, tanpa racun dan memang berkesan. Lah. Memang berasal kepada sains, keputusan sains dan dia tak mahal sangat dan boleh diguna bukan muka saja, seluruh badan. Dan disesuai untuk semua orang, seluruh keluarga dan memang melepasi kelulusan semua ujian sains. Okey, itu saja uh, perkongsian malam ini dari Encik Khan. Dan semua powerpoint ini, powerpoint ini saya simpan kat sini. Uh, semua orang boleh datang sini ambil. Dan uh, recording malam ini saya sudah saya akan upload juga. Semua datang ke sini ambil. Uh, sementara itu saya mengucap terima kasih yang uh, sudi hadir malam ini dengan saya sama-sama. Sama-sama uh, hadir malam ini dan saya bagi pihak syarikat saya mengucap terima kasih dan kita jumpa lagi. Terima kasih. Jumpa lagi. Dan selamat malam.